Dalam video kali ni, kita nak sembang 6 transfer besar yang mungkin akan berlaku sebelum deadline dia transfer. Assalamualaikum dan selamat datang ke Kepala Bola Studio. So, hari ni kita nak sembang sikit lah pasal transfer. Aku dah lama diam dah pasal transfer ni kan. Tak pernah lagi sembang pasal transfer kalau aku tak silap. Tapi kali ni kita nak sembang sikit lah sebab deadline pun dah dekat. Dan kali ni aku nak sembang 6 kemungkinan transfer yang akan terjadi sebelum deadline day. Dan aku kumpul 6 ni adalah antara terbesar lah, bukan harga. Transfer besar bagi aku bukanlah disebabkan faktor harga sahaja, tapi disebabkan faktor profile player tu, faktor profile club tu, dan faktor rumor yang telah berjalan setelah lama. So kita tak tengok nombor 6 siapa dia. Nombor 6 kita ada Aubameyang ke Chelsea. Pierre-Emerick Aubameyang ni adalah seorang striker yang sangat hebat lah, yang memang dah proven dah dekat EPL. Pernah jadi top scorer dekat EPL bersama Arsenal. Dan baru je join Barcelona pada Januari musim lepas. Lepas tu tiba-tiba Barcelona kata nak tenang dia pula kan. Dan Chelsea pun betul-betul memang perlukan striker. Dan aku rasa Chelsea tak boleh survive mat kalau terus bergantung dengan Sterling dan juga Havertz. Walaupun Sterling dan Havertz ni mereka adalah player yang berkualiti kan, tapi aku rasa mereka ni bukanlah pure finisher. Chelsea perlukan seorang pure finisher yang ada insting sebagai seorang striker. Dan lah ni Barcelona ada 3 mat. Mereka ada Memphis Depay, mereka ada Aubameyang, mereka ada Lewandowski. Dan Lewandowski tu memang dah confirm first E dah. Masalahnya adalah Depay dan juga Aubameyang. Barcelona lah ni antara dilema mereka nak lepaskan Depay ataupun Aubameyang. Tapi bagi aku rasa mereka akan lepaskan Aubameyang ke Chelsea, disebabkan Juventus nak minta Depay ni secara percuma daripada Barcelona. So daripada nak lepaskan Depay secara percuma kan, baiklah lepaskan Aubameyang ke Chelsea. Dan Barcelona lah ni dikatakan minta 30 juta untuk mendapatkan Aubameyang. Bagi aku kalau Chelsea dapat beli Aubameyang dengan 30 juta, untung untuk Chelsea, untung juga untuk Barca. Sebab Barca sign dah dengan percuma je mat. Barca dah lah baru ambil Aubameyang mat. Lepas tu jual dengan harga 30 juta pula, memang untung lah mat, untung bos 30 juta. Dan Aubameyang ke Chelsea ni aku rasa hanya menunggu waktu saja. Sebab memang Chelsea aku rasa mereka akan push transfer ni. Tapi dia kata banyak lagi striker mereka nak beli mat selain Aubameyang. Tapi itulah nanti kita sembang lah mat. Nombor 5 kita ada Youri Tielemans ke Liverpool. Dia macam terkejut kan, sebab ramai katakan Youri Tielemans ni kemungkinan berpindah dekat Arsenal. Tapi aku baru baca rumor. Ada banyak rumor lah tiba-tiba mengatakan Liverpool berminat untuk dapatkan Youri Tielemans selepas krisis kecederaan dekat bahagian midfield mereka yang terlalu teruk. Lagi-lagi lepas permulaan slow dalam EPL, dalam 3 perlawanan pertama mereka hanya berjaya kutip 2 poin sahaja mat. Dan faktor dekat midfield mereka tu memang nampak jelas lah, memang Jurgen Klopp ni perlukan midfield baru. Dan aku harap Jurgen Klopp ni dia tak ada lah berdegil tak mau beli midfield baru kan. Apa masalah dia kan? Han beli je lah midfield baru. Sebab lah ni performa Liverpool memang agak menurun sikit disebabkan bukan kualiti striker mereka tak bagus, bukan kualiti defense mereka tak bagus, tapi kualiti midfield mereka tu tak bagus. Dan kalau hampa nak tahu, midfield ni lah yang function untuk game tu. Kalau midfield ni bagus, game tu bagus lah. Kalau midfield tu tak bagus, game tu tak bagus lah. Sebab midfield ni boleh dikatakan adalah satu engine dalam tim tu. Tengoklah waktu lawan MU waktu kan, mereka guna siapa? Jordan Henderson, Harvey Elliott dan juga James Milner mat. Wish, aku tak dapat brain mat James Milner dengan Jordan Henderson. Elliott aku okey lagi. Tapi itulah kan, aku harap betul-betul lah jadi kan. Sebab memanglah aku fan MU kan, tapi aku nak juga krisis dekat Liverpool ni berakhir. Sebab ramai sangat fan Liverpool minta mereka beli midfield baru. Tolak tepi lah Thiago yang kaki kacau tu kan, sat-sat injet kan. Memang kawan tu perform bila main, tapi bila selalu injet ni memang masalah lah mat. Dan aku rasa Tielemans ni adalah antara solusi terbaik untuk Liverpool lah. Sebab Youri Tielemans ni attacking track dah sangat bagus mat. Dan speciality dia daripada long shot memang cukup bagus. Dan Tielemans ni juga boleh beroperasi sebagai attacking midfielder, boleh beroperasi sebagai center midfielder, boleh beroperasi sebagai defensive midfielder. Mana kata kalau Liverpool mereka ada krisis kecederaan dekat bahagian mana pun, Tielemans ni boleh cover dekat situ. So aku rasa memang bagus lah Tielemans ni mat. Lagi-lagi kontrak dah akan berakhir dekat hujung season ni. Walaupun market value dia lebih kurang 55 juta euro, tapi dikatakan Leicester City hanya minta 30 juta saja untuk mendapatkan dia. Yalah kan, daripada hilang je secara percuma, baiklah Leicester dapatkan 30 juta. Musim lepas kalau sangat tak mau jual Tielemans tu, lelah kali makan diri. Dan Tielemans ni bukan saja menjadi buruan Liverpool, dan Tielemans ni menjadi buruan Arsenal sudah cukup lama. Tapi tak tahulah pasal Arsenal tak boleh beli, sebab lah ni aku rasa Leicester City dah terbuka dah untuk jual Tielemans tu, daripada mereka nak hilang secara percuma. So rugilah mat kalau tak dapatkan Tielemans ni. Tielemans ni adalah seorang player berkualiti mat. Dia ada speed, vision dia pun bagus mat. So memang rugi lah. Dan aku dah nampak dia ni adalah seorang player hebat sejak dia main dekat Monaco lagi mat. Tapi aku frust sikit lah sebab dia pindah ke Leicester City. Sebab aku rasa dia deserve main dekat kelab yang lagi besar. Nombor 4 kita ada Bruno Guimaraes ke Real Madrid. Masih macam, hampa kata, serius lah Soleh hang baca kat mana kan. Ni aku kata kemungkinan.
Bukan, sebab ada rumours juga mat. Sebab selepas Real Madrid kehilangan Casemiro dengan harga 60 juta ataupun boleh jadi 70 juta ke Manchester United, Real Madrid lah ni kalau hampa nak tahu hanya ada satu defensive midfielder saja dalam skuad depa. Dalam skuad 22 player depa tu hanya ada seorang saja defensive midfielder, iaitu Tchouaméni lah yang baru dibeli daripada Real Madrid. Dan benda ni memang akan jadi masalah lah mat bila ada seorang defensive midfielder saja. Seorang defensive midfielder yang betul-betul tanker. Walaupun kalau Tchouaméni tiba-tiba injured kan, aku rasa Camavinga pun boleh ditarik untuk main dekat defensive midfielder. Tapi aku rasa Real Madrid mereka akan beli juga backup untuk Tchouaméni ataupun pemain yang boleh bersaing dengan Tchouaméni untuk dapatkan first E. Sebab Tchouaméni pun baru lagi dalam proses adaptasi mat. Walaupun main dengan harga yang mahal, dalam permulaan La Liga pun dia main dengan cukup baik kan. Tapi mau tak mau kita kena akui yang Tchouaméni masih lagi dalam proses adaptasi. Dan aku rasa kita tak boleh bagikan game yang cukup banyak dekat dia. Disebabkan kalau hang bagi banyak minit permainan dekat seorang player tu yang masih lagi tak boleh adapt dengan sistem tim tu, mungkin akan memberikan kesusahan dekat tim tu lah. Aku rasa dia kena bagi pelan-pelan lah. Tu aku rasa agak frust sikit Real Madrid jual Casemiro. Walaupun aku suka dia main MU kan, tapi aku agak frust sikit lah sebab apa Real Madrid jual Casemiro. Sebab aku rasa masa yang betul untuk jual Casemiro adalah musim depan. Sebab musim ni mungkinlah Real Madrid nak pelan-pelan kan guna Casemiro dan juga Tchouaméni, lepas tu pelan-pelan nak get rid Casemiro. Tapi aku rasa mungkin Real Madrid nak jual Casemiro ni disebabkan umur dia lah dah 29 tahun, dah dekat 30 dah kan. Dah 30 tahun aku tak silap kan. Dan bila ada kelab tawarkan sehingga 70 juta euro untuk pemain yang umur macam tu, memanglah muda lagi mat. 30 lah ni boleh kata muda lagi lah kan. Sebab lah ni play dah average main lebih kurang umur 37-38 dah. Tapi still harga yang mahal lah untuk seorang player berumur 30 tahun walaupun berkualiti macam tu. So Real Madrid memang tak mau lepaskan peluang bila ada kelab nak bayar macam tu. Kira memang jackpot lah mat. Tu dia pun lepaskan juga. Dan aku rasa Bruno Guimaraes ni adalah antara solusi yang hebat lah untuk Real Madrid. Sebab Real Madrid pun memang dia nak dapatkan player baru kan. Performa yang cukup mantap daripada Bruno Guimaraes pada musim lepas kan. Baru main saja waktu Januari, main 17 game, skor 5 gol dan buat 1 assist bersama Newcastle. Baru start season pun kita dapat nampak betapa pentingnya Bruno Guimaraes ni untuk Newcastle United. Dan aku rasa memang susah lah Newcastle United nak lepaskan ke Real Madrid. Tapi kalau betul-betul Real Madrid mai buat tawaran dekat Newcastle United, aku rasa Bruno Guimaraes cukup susah lah nak katakan no dekat Real Madrid. Hambai dekat Newcastle United, tiba-tiba Real Madrid main nak beli. Hang fikir apa? Mestilah nak pi kan, betul tak? Ataupun mungkin Bruno Guimaraes ni kalau dia betul-betul fokus dengan projek masa depan Newcastle, mungkin dia nak stay kat Newcastle lah. Tapi kalau aku jadi Bruno Guimaraes, kalau aku main kat Newcastle United, tiba-tiba Real Madrid main offer kontrak pula, takkanlah aku nak kata tolak mat. Sebab peluang Real Madrid ni selalu main sekali lah seumur hidup. So itulah aku rasa kalau Real Madrid offer Bruno Guimaraes walaupun Newcastle tolak, aku rasa akan jadi juga transfer ni. Nombor 3, kita ada Cody Gakpo ke Manchester United. Transfer Cody Gakpo dekat Manchester United ni hanya menunggu waktu saja. Manchester United memang kekurangan stok di bahagian wing kanan dan kiri. Dan sekali dengan striker sekali ni mat, nama-nama yang sama je kita dapat nampak mengisi bahagian serangan Manchester United. Nama-nama seperti Marcus Rashford, Anthony Elanga, Anthony Martial, Jadon Sancho selalu menjadi pengisi di bahagian wing kanan dan kiri Manchester United. Tak kira lah mereka perform ataupun tak perform, mereka tetap akan dimainkan. Sebab tu je pilihan yang ada. Adalah pilihan-pilihan player muda, tapi mereka ni masih lagi terlalu muda. Dan kalau nak main dalam EPL ni mungkin boleh, tapi agak berisiko lah kalau nak mainkan mereka. Player-player macam Garnacho, macam Shotaya, macam Facundo Pellistri yang sedang dipinjamkan. Dia dipinjamkan ke? Aku rasa dia ada kat MU lah ni. Dan aku rasa Manchester United memang perlukan stok wing baru. Dan Cody Gakpo adalah antara solusi yang baik jugalah untuk Manchester United. Sebab harga dia boleh dikatakan terjangkau, lebih kurang 55 juta euro kalau Manchester United nak beli. Dan PSV Eindhoven dan juga Cody Gakpo pun sudah dikatakan sudah menerima tawaran Manchester United. Waktu video ni buat, Cody Gakpo tak pindah lagi lah. Kok tiba-tiba post lagi, here we go dah. Mampu aku. Dan mereka ni dikatakan dah bersetuju dengan Manchester United. Tapi mereka just tunggu penawaran daripada Manchester United secara official saja. Tapi dengan kata lain ni, Manchester United nak hold sat transfer Cody Gakpo ni disebabkan mereka nak ligan target lagi besar. Musim lepas, Cody Gakpo ni cukup prolific dekat PSV Eindhoven. Daripada 27 game dia main bersama PSV Eindhoven, dia boleh buat 25 gol contribution, gabungan gol dan juga assist. Musim ni pun baru main 2 game, skor 2 gol dan juga 1 assist. Memang mantap mat dia ni. Dia ni dah lah boleh main dekat wing kiri, wing kanan dan juga boleh main sebagai striker. So bila Manchester United ada kekurangan di bahagian striker, dia ni boleh main juga dekat striker. Dalam ni memang bagi aku memang Manchester United krisis dekat bahagian striker lah. Sebab ada Anthony Martial dan juga Cristiano Ronaldo saja. Dan Ronaldo pun dengar kata nak belah dah daripada Manchester United. Tak tahulah betul ke tidak kan. Dan aku rasa kalau si A betul-betul belah, memang kena beli pengganti mat. Ataupun seorang ataupun 2 striker lagi lah. So nombor 2 kita ada siapa? Nombor 2 kita ada Wesley Fofana ke Chelsea. Chelsea ni memang mereka ada masalah kekurangan stok dekat bahagian defender mereka. Hang tengoklah siapa yang ada lepas Christensen belah, lepas Rudiger belah. Mereka ni aku rasa tak silap ada 3 cukup player betul-betul senior dekat bahagian defend tu. Contoh macam Thiago Silva, macam Koulibaly, macam Azpilicueta. Yang lain tu adalah macam Chalobah apa semua, tapi tak cukup lagi proven untuk main dekat EPL. Tapi Chalobah tu aku rasa okey juga kan. Tapi pasal apa tukar tak main tak tahulah kan.
Tapi Chelsea memang kekurangan stok dekat bahagian tu lah. Dan aku rasa Fofana adalah antara solusi yang baik untuk Chelsea. Sebab cara dia main ni boleh dikatakan sama dengan cara Chelsea nak. Dia adalah seorang defender yang gerah, yang suka jaga positioning, yang ada speed mat. Dan Leicester City beli dengan harga cukup murah dulu daripada Saint Etienne. Dan kali ni bila Chelsea nak beli, Leicester City macam biasa lah. Mereka nak pump duit kan. Mereka kira nak kikih duit Chelsea lah. Mereka kata kat Chelsea, kalau hampa nak beli Fofana ni, hampa kena pecahkan rekod transfer untuk centre back termahal dekat dunia. Dan ni rekod centre back termahal dekat dunia adalah Harry Maguire lah, yang berpindah daripada Leicester City juga ke Manchester United. So Wesley Fofana pun dikatakan memang berminat lah nak pindah ke Chelsea mat. Sebab Leicester City dikatakan telah reject bid ketiga daripada Chelsea yang harga 70 juta. Mereka tetap nak Chelsea ni pecahkan juga rekod transfer untuk centre back termahal. Bagi aku agak overpriced lah, sebab price tag dia lebih kurang 40 juta sahaja. Tapi kalau Chelsea nak dapat ke pun, aku rasa Chelsea kena tunggu sampai deadline day. Disebabkan lah ni Chelsea tak ada pesaing pun, tak ada siapa nakkan Fofana ni. Chelsea seorang je nak. Dan aku rasa Leicester City lambat lah, mereka akan turunkan juga harga Fofana tu. Disebabkan lah ni, kalau hampa nak tahu, Leicester City mereka ada krisis kewangan. Itulah disebabkan mereka tak beli player baru pun. Dapatkan pun secara percuma, beli keeper apa tau, nama apa tu, nak ganti Schmeichel, tapi tak berkualiti juga mat. So itulah Leicester City, aku rasa mereka akan lepaskan juga Fofana. Antara player yang mereka nak lepaskan adalah Yuri Tielemans dan juga Fofana. Dan dengar kata James Maddison pun menjadi buruan juga, tapi aku rasa James Maddison takkan belah lah. Aku rasa mungkin Tielemans dan juga Fofana akan meninggalkan Leicester City disebabkan Leicester City dia perlukan duit. Nombor 1 kita ada siapa? Mesti hampa macam semua dah predict lah, Anthony ke Manchester United. Sejak kedatangan Erik ten Hag dekat Manchester United ni, memang banyak player ayat dan nak cuba mat. Hari tu nak try dapatkan Jurriel Timber tak dapat, Lisandro Martinez dah dapat. Lepas tu nak dapatkan Anthony. Anthony ni boleh dikatakan sebelum Erik ten Hag main dekat Manchester United, memang Manchester United berminat nak dapatkan Anthony ni. Lepas tu lepas main Erik ten Hag, lagilah rumor tu kuat kan Anthony akan ke Manchester United. Dan kemungkinan Anthony untuk join Manchester United sangat tinggi lah, walaupun Ayat berkerah tak melepaskan dia. Sebab lah ni Ayat, kalau apa nak tahu lah ni, kewangan mereka dah stabil dah. Mereka dah jual Lisandro Martinez, mereka dah jual Haller. Lepas tu boleh dikatakan kewangan mereka dah stabil lah. Itulah disebabkan mereka tak perlukan duit pun. Tapi Anthony ni lah player yang berkerah untuk berpindah ke Manchester United. Dengar kata dia tak join game, tak join latihan, semata-mata kira nak kata mogok lah nak pindah ke Manchester United. Dan transfer saga ni kemungkinan akan berakhir tak lama lagi, sebab deadline day pun dah dekat dah. Aku rasa Ayat mungkin akan mengalah juga untuk melepaskan Anthony. Sebab walaupun kalau mereka nak pertahankan player tu tawar mana pun, lala kali keputusan akhirnya terletak dekat tangan player juga. Dan harga Anthony ni agak mahal lah. Manchester United nak beli dengan harga 100 juta euro. Walaupun price tag dan ni tak ada mahal sangat, 40 juta. Tapi faktor kontrak, faktor umur dia, faktor ability dia sangat baik, dan faktor potensi dia sangat tinggi. Itulah menyebabkan harga dia menjadi sangat mahal. Kontrak dia akan berakhir sampai 2025 mat. Lagi 4 tahun lagi lah. Lagi 3 tahun. Lagi 3 tahun akan berakhir dekat Ayat. So itulah disebabkan harga dia melambung tinggi lah sampai 100 juta euro. Walaupun harga yang mahal, tapi Ayat tetap tak melepaskan dia. Tapi aku rasa memang akan berpindah jugalah mat. Kita tengoklah macam mana. Lah ni Manchester United ligan Anthony dululah, sebab mereka tak mahu dapatkan Cody Gakpo dulu. Sebab mereka lah ni fokus dekat Anthony sebelum mereka nak fokus dekat Cody Gakpo. So kita tak tahu lah macam mana kan. Lain-lain transfer apa susah pada. Aku rasa lain-lain transfer mungkinlah Ronaldo akan tinggalkan Manchester United, tapi tak tahu lah nak pindah ke mana. Aku rasa pindah ke Dortmund. Walaupun hari tu director football dekat Borussia Dortmund pun dah mengatakan mereka ni tak mau beli Ronaldo, tapi lambat laun mereka ni akan pick up balik mat. Sebab lah ni mereka ada krisis striker. Baru beli Haller, kawan tu dapat kanser pula kanser pula dah. Kira penyakit lah mat, dapat penyakit lah. Lepas tu Marcos Alonso dekat Chelsea nak pindah ke Barcelona. Tu memang nak pi lah mat, tunggu masa je. Dah agree dah 8 bulan lepas, tapi tak join-join pun. Macam biasa lah mat, play ni aku tak tahu lah apa Barcelona buat lah. Mereka ni santau play ke apa sampai semua play nak pindah kat mereka, padahal bukan tahu mana pun. Dan Pedro Neto kat Arsenal pun sedang menunggu waktu kan. Walaupun Wolverhampton minta harga lebih kurang 50 juta, tapi aku rasa Arsenal tetap akan beli jugalah. Walaupun aku rasa mereka akan nego juga lah. Sebab dengan kata Arsenal mereka tak boleh beli dengan harga tu walaupun mereka mampu bayar, disebabkan peraturan FFP lah kan. So Arsenal aku rasa mereka mampu bayar sampai setakat 35 juta sahaja. So aku rasa tak lama lagi aku rasa Neto akan belah lah. Sebab dia ni banyak peminat mat. Memanglah kawan dia berkualiti kan. Arsenal nak beli, Chelsea pun nak beli. So kita tengoklah jadi macam mana nanti, okey. Dan so tu lah video kali ni. Dan terima kasih sebab tengok sampai habis. Jangan lupa like, jangan lupa share, jangan lupa subscribe. Subscribe Pala Bola News, okey. Aku Solehan. Assalamualaikum.